Seorang pembantu penyelia kilang dihadapkan ke Mahkamah Magistret di Johor Bahru pada Khamis atas pertuduhan memandu di bawah pengaruh alkohol hingga menyebabkan kecederaan ke atas atlet kayak negara Sabtu lalu. Tertuduh R. Dinesh, 31 bagaimanapun, mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan terhadapnya dibacakan di hadapan Magistret Nur Fatin Muhammad Farid. Mengikut pertuduhan, tertuduh didakwa memandu kereta Toyota Vios dengan kadar kandungan alkohol dalam badan sebanyak 178 mg per 100 mm, 50 mg melebihi had ditetapkan iaitu 128 mg per 100 mm sehingga menyebabkan kecederaan kepada Siti Nurul Mashitah Mat Ilyas. Pertuduhan dikemukakan mengikut Seksyen 44(1A)(B) atau Pengangkutan Jalan 1987 di mana jika sabit kesalahan boleh dihukum penjara sehingga 10 tahun dan denda sehingga RM50,000 selain hilang kelayakan memandu. Majlis kemudian membenarkan tertuduh dijamin RM8,000 dengan seorang penjamin. Lesen memandunya digantung sehingga kes selesai selain perlu melapor diri di Balai Polis Kudai sebulan sekali. Majlis turut menetapkan sebutan semula pada 24 Jun depan bagi penyerahan dokumen dan lantikan peguam tertuduh.